Keupayaan Malaysia menghasilkan produk berkualiti tinggi, standing antarabangsa membolehkan produk tempatan mendapat permintaan tinggi di pasaran China. Ia menerusi kempen pemasaran secara konvensional dan dalam talian membabitkan kerjasama antara syarikat gergasi internet Alibaba Group dengan kerajaan Malaysia. Ikuti laporan Suzila Idayu Yaakob di Shanghai, China, sempena Minggu Malaysia 2019. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Dara Lai King, program Malaysia Week yang bermula 16 September lalu menjadi platform untuk mempromosikan jenama Malaysia. Ia sekaligus memacu produk negara dalam mencapai ekspor mampan menerusi ekosistem Alibaba. Katanya sambutan hangat yang diterima disokong potensi Malaysia mengeluarkan produk bermutu tinggi selaras garis panduan ditetapkan kerajaan Malaysia termasuk proses penghasilan produk, penghilang serta proses mendapatkan lesen. We want to deliver Malaysia as a trustworthy quality manufacturing nation. When it is trustworthy, when their products that are relied upon without any question, they will think of Malaysia. And this is what Malaysians are. We are highly productive people. We are people that can be trusted, boleh dipercayai dan boleh di apa ini boleh berunding untuk membawa quality kepada new lifestyle yang diminta ataupun dicari oleh orang China dan seluruh dunia. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penutupan Malaysia Week 2019 di Shanghai, China. Malaysia Week yang memasuki tahun kedua penganjurannya adalah satu daripada program utama di bawah inisiatif Zon Perdagangan Bebas Digital DFTZ yang bertujuan mewujudkan lebih banyak peluang e-perniagaan rentas sempadan untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS tempatan. This year we did a lot of different Alibaba platforms, including Tmall, Tmall Global, Hema, New Retail, 1688, Zhuhua Suan, basically brought all of the resources of Alibaba and e-commerce together to help Malaysian merchants sell their good products to Chinese consumers, and also tourism. Sepanjang 7 hari program, 80,000 unit simpanan stok SKU membabitkan 10,000 PKS dijual dengan produk paling mendapat sambutan seperti durian, kopi putih, sarang burung dan biskut. Ini antara produk-produk Malaysia yang dipamerkan sempena Malaysia Week 2019 di Shanghai. Bukan sahaja dipasarkan di pusat membelah di negara ini, malah turut dipromosikan secara atas talian yang sememangnya mendapat sambutan memberangsangkan. Inilah peluang buat usahawan tempatan untuk menjana pendapatan, bukan sahaja di China, malah menembusi pasaran global. Suzila Idayakob bersama jurukamera Fifi Izwan Roslan, Shanghai, China.